Hi guys, welcome to the Acap and Joji Show. Nama saya Acap. Dan saya Joji. Okey. Hari ni kita ada apa, Cap? Okey, hari ini kita akan bercakap tentang stage piano, dan juga workstation. Untuk episod yang lepas, episod yang kedua, digital piano, saya dah cakap mengenai digital piano dan saya dah sentuh sikit mengenai keyboard. Jadi untuk hari ni, episod ini kita akan bercakap tentang stage piano dan workstation. Okey, untuk you guys yang belum tengok lagi previous episode, kita akan includekan dia punya link kat sini. Yang saya tengok dekat YouTube. Okey, kalau yang untuk Facebook, kita akan include juga dekat dalam description. Acap akan share stage piano, saya akan share workstation. Untuk yang episod ini, dia berlainan sikit sebab Acap akan tanya Joji, Joji akan tanya Acap. Saya nak tanya soalan untuk Acap. Okey, jadi Acap, boleh tak Acap perkenalkan apa family RD series kita ada? Yang untuk stage piano, dia punya unit dia, series dia panggil RD. RD tu yang this is macam depan saya ni lah. Yang ni nama dia RD 2000. Yang sebelum tu lagi kita ada model, kita ada yang macam tu RD 1000, kita ada RD 800, kita ada juga macam belakang Joji tu RD 700. Dan juga kita ada RD 64. Yang paling baru kita ada RD 88. Secara generalnya yang di jenis stage piano dia ada 88 key, yang ada weighted key. Yang key ni adalah Golden Smith key, nama dia PHA50. Progressive Hammer Action50. Yang dia punya key ni dia rasa macam paling dekat dengan yang acoustic piano, macam grand piano semua. Dia punya rebound, dia punya berat dia sama macam yang acoustic piano lah kan. Ini pun ada same. Yang tu pun ada. Yang depan Joji ni pula apa nama Joji? Okey, yang depan saya ni adalah Phantom. Kita ada Phantom series, Phantom 6, 7 dan 8. Jadi yang ada dekat depan saya ni adalah Phantom 7. Macam Acap cakap, PHA50, RD2000 PHA50. Tapi untuk Phantom 7 ni, this is semi-weighted key atau kita panggil syn key. Yang weighted key adalah Phantom 8. Phantom 8 So memang rasa dia berat sama jugalah Sama. kan? Sama. Digital piano is really for home use practice. Acap akan terangkan features dia dan perbandingan dia dengan FPX. Sebab apa? FPX series hampir dengan RD2000 ni. Okey, untuk bentuk dulu kan. Nama dia pun stage piano. Target dia actually more for people yang nak main kat stage kan. Okey, cuba bayangkan kalau korang main yang ada rock concert apa semua kan, kita pakai yang jenis macam upright piano. Dia macam tak kena, betul tak? Ada yang tak kena. Sound dia semua sedap. Okay, that's why yang macam RD series, kita ada yang very metallic punya feel jadi macam ni kan. So bila contoh macam lighting apa semua, dia lagi cantik, nampak Menyelah. lagi menyelah lah kan. Yes. Elegant lah nampak dia kan. Okay, kalau contoh kalau yang ada rock concert semua tu kan, okay, macam grand piano, okay, kena lah kan. Tapi yang macam yang ada FP series tu, dia more to design macam more for jenis home user. FP series pun memang boleh bawa ke mana-mana sebab slim design. Kalau digital piano kita boleh buat dua sound juga, boleh layer. Dua layer. Just dua sound je kan. Untuk yang di stage piano RD series semua ni kita boleh layer up to 8 sound tau Joji. 8 sound. So 8 sound kita contoh kita nak letak piano, selalu memang nak piano, lepas tu kita letak pad, kita letak string, kita Bass letak boleh gitar. Yes, bass gitar pun ada juga, kita ada synth bass, kita ada clavinet, kita ada organ dah macam-macam skala, memang like Banyak segala bunyi macam lain ada juga. dah. Okay, dan juga kita ada drum juga dalam ni. Okay, so kita boleh layer 88 sound ni pun, kalau kita nak main pun boleh. Semua kita boleh layer semualah. Selain daripada tu, okay, dia lebih senang kalau kita nak EQ satu, kita boleh EQ. Dan juga kita boleh balancing di antara macam bunyi piano dengan bunyi synth tu semua EQ kan. Okay, balancing sound juga, masa satu lagi kuat, masa satu lagi soft semua tu. Maksudnya guna apa, Cak? Guna fader tu kan? Guna fader. Dekat atas ni nama dia zone. Okay, so zone 1 tu masuk satu instrumen lah. Zone 1, zone 2 sampai zone 8 kita boleh letak satu zone tu satu instrumen. Selain daripada tu kita ada yang program. Contoh tu untuk lagu ni kita nak tulis organ ke apa semua, kita tekan program. Okay, program nombor 1 sampai nombor apa lah. Kita ada A, B, C sampai kosong. Yang ni program semua ni, okay, dia ada bank A. Okay, so dalam satu bank tu dia ada 20 scene. A, B, Dia ada berapa C. bank, Cak? Okay, so kira sekarang. Okay. Si satu bank ada 20 scene. Maksud kita ada bank A, B, C, D, E, F, sampai O tu dah 20. Berapa kan? Okay, yang bestnya, okay, contoh kalau you guys nak just tukar satu zone dalam satu scene tu kan. So memang yang scene lain takkan kacau lah. Jadi macam senang kau nak buat macam show performance ke, boleh Edit lagi gunakan. Edit lagi lah. Boleh edit lagi dan boleh letak effects juga. Okay, selalu digital piano dia ada reverb je lah. Yang more like brilliant semua ni. But yang ni ada distortion, effect semua, segala macam effect ada kat dalam ni. Lepas tu kita boleh juga, dia ada apa macam-macam, kita boleh gain, ada jumlah, ada balancing dan apa semua, nak effects macam mana, how deep you want to put the reverb apa semua pun ada kat dalam. Okay, sound engine, we talk about sound engine. Yang ni sound engine dia actually dia ambil daripada V piano. Okay, V piano
is one of the golden punya kira high end piano pada masa tu. Okay, dan juga dia ada supernatural punya sound. Okay, so total tone kat dalam ni ada 1100 tone. Tu kita juga boleh macam buat sound edit semua tu, selain layering semua tu kan. Sound wind instrument semua ada, boleh edit sendiri lah. Yang ni ada piano designer, Cap? Yes, ada piano designer juga. Okay, yang ni kat atas panel ni ada tulis satu tone designer. Just tekan tone designer ni, kita boleh pilih piano designer lah. Semua kita boleh kawal kat sini. So lepas tu kita ada dia punya screen kat sini. Macam Joji punya tu nanti screen dia special sikit. Okay, dan juga dia ada dial knob semua ni lah. Besar macam ni, boleh cari ke kanan ke kiri ke. Dia ada rhythm song, Joji. Rhythm tu macam mana, Cap? Okay, sama macam yang ada digital piano. Kita nak macam-macam genre, macam-macam pattern. Macam main dengan backing track lah. Macam main dengan backing track apa semua, kita pun ada juga rhythm song kat sini. Kita boleh pilih rhythm kita lah. Salsa, samba, caca, mamba. Mamba lagi. Mamba lagi kan. Rock, metal semua ada dekat dalam ni lah kan. Pattern drum tu semua tu kat sini. So dia ada berapa genre, Cap, kat situ? Dia ada dalam 200 sound kat dalam ni. So metronome kita ada pop, kita ada variation pop punk, R&B, shuffle pop, backbeat, jazz, combo, blues dan macam-macam lagi. Okay, let's talk about dia punya spec pula. Sini kita banyak dia punya output dan apa semua kan. Okay, sini ada dua set master out. Okay, satu balance, satu lagi unbalanced. Okay, so kiranya macam kita nak cocok direct masuk dalam amp pun boleh. Okay, ataupun cocok masuk direct masuk ke dalam mixer pun boleh. Pasang sub out, okay, left and right. Contoh kalau nak bagi pada Joji ke apa semua, nak bagi click ke, nak bagi keyboardist lain ke, yang part-part lain semua kan, saya boleh hantar pada dia. Lepas tu kita ada input juga. Input ni kalau kita nak main lagu, macam kita nak main dengan phone kita sendiri, kita mix in kan. So mini jack masuk ke dalam input ni, kita boleh main macam jamming dengan diri sendiri lah kan, kalau duduk rumah kan. Lepas tu dia punya pedal pula. Okay, macam dekat bawah saya ni, saya ada RPU 3 ya Joji. RPU 3, yes. Okay, RPU 3. Acap, saya nampak apa yang Acap punya dekat sebelah kiri tu macam sama apa yang saya ada, macam ni, tone bender. Tambahan ni juga kan. Okay, stage piano ni kita ada bender. Okay, macam pitch bender kalau kita nak main contoh. Okay, saya play organ lah. Dia play organ. Contoh kalau kita nak main macam gitar, so wow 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 tu pun kita boleh buat juga. Okay, kita boleh tolak ke depan ataupun kita boleh tarik macam, ataupun boleh juga. Satu lagi dia ada dia punya mod wheel. Okay, dia ada mod wheel, ada dua juga. So, function dia sama macam Joji punya? Function sama juga kan. Yang tu workstation tu memang semua benda ada lah. Okay, yang this organ, kalau yang ada macam harmonic bar semua kan, nak design kita punya organ ni, tarik yang ada harmonic bar semua, kita tolak atas semua. Kita tarik kan. So kita boleh design kita punya bunyi organ sendiri lah. Jadi saya ada soalan lagi, Cap. Ya, Joji. Apa yang Acap rasa perbezaan dia dengan RD88? For the RD88, dia special dia ada Zencore punya sound, so which is the sound baru, which is also part of the series lah. In term of design dia sama, Cap? Okay, design dia, yang this RD2000 ni memang dia telah dibuat pakai metal casing lah. Memang build like a tank lah. Tapi yang this RD88 tu kan, dia build of plastik, jadi lebih senang nak angkat lah. Plastik kalau contoh kalau kita bawa bag, kalau Joji pun boleh angkat lah kan. Kiranya senang nak bawa pergi mana-mana. Yes, senang nak bawa lah. Tapi dia punya function ni of course lah, sebab dia kecil sikit, function dia akan kurang sikit, tapi you still get like the sounds yang macam yang ada RD series bagi lah. Sound dia memang semua dah ada dekat situ kan. Satu lagi kita ada computer USB computer, just like the V-drum, just like dia ada piano. So kita boleh pakai USB computer, kita boleh just directly record. Dan dia juga ada MIDI out, macam MIDI controller pun boleh juga. So itulah stage piano. So one of it is sound engine lah. So apa beza dia dengan digital piano? And plus the looks, grafik LCD, yes. LED light macam light dekat Acap yang tu, sebab kita nak control volume, fader, EQ, effects. So dia bagi lampu, elegant lah, senang nak control kan. Senang nak nampak kan. Betul. Contoh kita tak nampak gelap semua kan, kita boleh nampak macam yang ni volume dia macam 50%, 60%, 70%. Okay, so mari kita teruskan dengan workstation pula kan. Ni Joji punya favourite juga kan, selalu dia main Phantom ni kan. Okay, so jadi apa tu Phantom ni? Okay, yang this Phantom ni untuk siapa sebenarnya? Jadi untuk siapa yang nak tahu apa tu workstation, workstation tu apa yang Acap explain tadi, dia cakap pasal sound, bender, pitch, wheel, ada cakap pasal macam mana kita nak set sound. Yes, semua yang Acap cakap tu kita ada dekat workstation. So kita ada dua workstation, which is a Phantom, dengan lagi satu series adalah FA series. First saya nak cakap pasal design. Acap punya RD2000 PHA50 Progressive Hammer Action, sebab dia nak ambil macam real acoustic punya feel, so dia besar sikit. Tapi untuk Phantom ni dia merah kan. Cantik design dia kali ni. Kali ni merah kan. Merah adalah tema dia. Apa yang Acap nak tahu first? Okay, since kita ada yang ada faders juga kan Joji. Okay, so Joji punya pun dia punya zone pun boleh 8 je ke atau lebih? RD2000 ada 8 je. 8 Tapi je. Phantom ada 16. So lagi lebih Acap nak buat bunyi dia macam safe sound dia. Macam RD2000 dia ada knob, dia ada fader. So function dia adalah sama. So untuk yang knob ni, fungsi dia macam kita nak buat panning, kita nak buat level. Kalau kita tweak, yang ni akan jadi panning. Jadi sama juga dengan
RD 2000, cuma knob dia lain sikit Knob lah. dia lain. Yang knob ni more untuk apa, kawal dia punya effect semua je. Betul. Bukan panning. So let's talk about dia punya screen tu. Tu screen ni besar tau. Skrin dia sangat besar sebab apa? Sekarang ni kita guna touchscreen. Touch screen lah. Kenapa touchscreen? Yes, sebab kita nak buat kerja dengan cepat. So kalau kita buat, dia tak tutup sound dia, dia tak matikan sound dia, dia kan terus. Before that, saya nak cakap lagi, macam Aceh cakap, kita ada split, kita ada layer. So sini pun ada layer 8, tapi double dia boleh jadi 16. And then kita ada octave, kita ada transpose. Yalah, kita nak transpose kan. Kalau lagu tu tinggi kan, tak sampai kita transpose lah. Kita ada arpeggio. Apa tu arpeggio? Also kita ada chord memory. Huyo. Main satu tangan je dah main chord Huyo, faham lah. Wheel. Jadi Acah dah tunjuk. Jadi sama juga function. Jadi sebelah kanan dia, ni yang special tentang workstation. Saya ada scene, sequencer, sampling. Banyaknya. Okay, jadi contohnya macam scene. Apa tu scene? Okay, dekat belakang Acah ni, Cak. Scene tu macam kita nak ubah sound dia lah. Yang tu kita boleh EQ, buat. kita boleh letak apa macam-macam lagi effect lagi kat atas juga kan. Tukar parameter pun kita Tukar boleh buat. parameter. LFO, oscillator, and then kita dekat situ ada parameter dia. Kita boleh tukar ADSR dia. ADSR. Tadi dah cakap pasal apa sequencer dia je. Okay, kita ada sequencer. Untuk yang Phantom ni, dia bahagi kepada dua. Dia ada record button. Maksudnya live record. Dia ada 3 Cak. Kita boleh TR record, wheel record, step record, and kita ada step recording. Piano roll tu kan, kita letak each by each melody dia. Itu step recording. Kita TR nak record buat, pula? okay, TR record. Untuk yang penggemar drum machine ni, dia nak tempo dia kekal. So dia, yes, dia macam tu. Saya tekan je. So kalau saya tekan kick, saya just assign kick, snare, snare. So dia adalah macam drum machine. Nak tambah add? Nampak tak? Dia ikut setiap beat tu. So itulah tujuan dia kenapa ada tiap record. Jadi untuk Phantom ni dia ada, tapi untuk FA dia tak ada. Okay, so satu lagi record tu apa je? Real time record. Kita tekan record, kita record, dia akan playback, tapi dia akan save dalam pattern. Saya lupa ada sampler. Okay, sampler. Hari tu saya ada tanya Acak macam mana nak assign atau sample lagu dekat SPD. So sama function. Masih sama, yes. Sini ada input. Ada stereo atau mono. So kita masuk input kita atau aux in ke, audio ke, gitar ke, kita boleh sample masuk dalam. Contoh, ni adalah sample saya. Shine bright like a diamond. Saya sample suara. Tak ada lagu kan, suara. So saya assign, saya masuk satu. Sebab kenapa bila saya nak buat live concert, saya ada macam BVs. Walaupun saya tak ada BVs, tapi saya dah assign BVs saya dah rekod kat rumah, saya letak situ. Apa pengguna workstation ni kalau dia nak apa one man show boleh pakai Phantom ah? Ada 16 zone. 1 dengan 4 letaklah keyboard Cap. Selebihnya 5 sampai 8 letaklah gitar ke, pad ke, string ke, percussion ke. Bila kita dah record, kita boleh jadikan dia satu lagu dah. Termasuk sample suara yang saya masuk tadi. Jadi kenapa workstation? Workstation ni basically nak buat semua kerja. Ada lagi the best features. So untuk Phantom ni kita ada motional pad. Motional pad. Ya, motional pad. So motional pad tu dia akan bergerak. Surrounding tu soft ke, loud ke, atau kita nak pilih pada instrumen ni ke, instrumen tu ke. Saya akan tunjuk sikit lah. Contoh lah Acah. So bila saya auto, saya boleh pilih apa yang saya nak. Dia boleh tekan auto juga. Dia yang pilih mana satu environment yang dia cari. Kita akan dengar macam panning right and left. Macam yang RD2000, dia ada balance out, dia ada sub up. Saya nak send click. Kita ada CV, and kita ada USB memory. Kita ada USB-B. Macam kita nak guna printer cable tu, macam kita boleh assign DAW. Bila kita dah plug, kita boleh pilih bunyi daripada DAW tu. Kita ada 2 quarter inch, di mana kita boleh letak mic atau line input. Sini ada juga pedal. Dia ada control juga kepada anda yang suka main expression pedal. Yang kita boleh assign masuk control 1, atau kita boleh letak volume pedal. And last, kita ada MIDI. It works as a MIDI controller. Tadi Acah cakap dia boleh program kalau dia nak main untuk the next song. It's a new patch kan. Program. So sini kita panggil dia chain. So chain tu tujuan dia, kita dah cari sound, kita nak save. Walaupun ada scene, kalau kita nak only one piano atau one sound, kita gunakan chain. Contoh,
Tapi kita tak nak bunyi piano ni mati. So acak solo. The next one. So dia tak mati, dia save terus. Kita boleh cepat pilih mana satu yang kita dah save. Dia dah 16. So kita boleh save 16. This is only save untuk nak cepat. Tapi kita ada juga scene di mana kita boleh save apa sound yang lagu tu macam memerlukan, macam rock this scene. Next one is pop this scene. Boleh. Okay, so versatile juga Sangat versatile. 76 key untuk Phantom 7 semi-weighted, scene key sebab dia senang nak. Tapi untuk yang Phantom 8 dia PHA 50 macam acak punya. Sama macam ni. Nak main the acoustic piano punya feel, yes. Okay, nampaknya itu sajalah yang kita nak share untuk stage piano dan workstation. Yang mempunyai sebarang pertanyaan bolehlah drop by or your comment untuk next episode. Saya akan kembali kepada saya punya natural habitat, which is the drum. Daripada Golan juga kita ada bawa drum accessories. Okay, nama dia Alpha Drumworks. Okay, stay tune. Okay, kita akan cakap tentang drumstick, drum pedal, drum hardware apa semua, juga benda-benda yang lain yang berkaitan dengan drum. So like, subscribe, share dan komen ya guys. Okay, jangan lupa untuk menjadi kita pada episod yang akan datang di The Acap and Jody Show. Bye bye guys.